Oke, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, class, today we are still in module 2 entitled Let's Play. Kita masih berada pada tajuk yang kedua iaitu Let's Play. Okay. Jadi, sebelum Mu'alimah mulakan kelas, okay. Semua ingat lagi tak apa yang kita dah belajar dalam kelas sebelum ni? Okay, apa yang kita belajar hari tu? We learn about... We learn about toys. Kita belajar tentang jenis-jenis alat permainan yang ada. Can you please list out a few toys? Boleh tak sebutkan beberapa alat permainan yang kita dah belajar hari tu? Ha, siapa ingat lagi? Apa contoh? Doll. Yes, correct. Lagi doll. Apa lagi? Boy. Car. Hi. Yes, correct. Ice cream. Apa? Go-kart. Go-kart. Plane. Bike, car, yes, car, ball, monster. Okay, very good. Yes. Okay, jadi maksudnya ramai lagi yang masih ingat apa perkataan yang kita dah belajar dalam pelajaran sebelum ni. So, for today's lesson, okay, mula-mula sekali Mu'alimah akan tunjukkan. Okay, kita akan revise sikit chapter pelajaran yang sebelum ni. So sekarang semua boleh buka buku teks. Open your textbook page 24. Kita buka buku teks muka surat 24. Kita nak ulang kaji sikit apa yang kita dah belajar dalam pelajaran sebelum ni berdasarkan lagu ni. Ya. Buka surat berapa? Buka surat 24. Textbook page 24. Buku teks muka surat 24. Yang ada gambar ni yang maklumat tunjuk kat depan ni. Yang ada gambar ni. Bukanlah ni tak ada. Ya, 24 ini. Okey, nampak kan kat depan ni? Faham. Okay, very good. Okay, so class, let us read together. Mari kita baca sama-sama. Kita tak perlu nyanyi pun. Kita hanya perlu, Mu'alimah nak semua ikut Mu'alimah je. Kita baca dan fahamkan apa yang diceritakan dalam lagu ni pada muka surat 24 ni. So semua dah buka kan buku teks muka surat 24? Kita nak revise apa yang kita dah. Okay, very good. Okay. Okay. Very good, class. Okay, now everyone please mute your microphone. Tolong mutekan microphone anda supaya dapat dengar suara Mu'alimah je, okay? Suara Mu'alimah je yang dengar. Baru tidak mengganggu kawan-kawan lain. Okay. So, class. Dalam ayat yang pertama ni, ayatnya dia kata, "Hey, Emma. What's your favorite toy?" Dia kata, "Hi Emma, apakah permainan kegemaran awak?" Kita dah belajar kan ayat ni, "What's your favorite toy?" Kita dah belajar dah dalam pelajaran sebelum ni. Maksud ayat ni adalah apakah alat permainan kegemaran awak? Your di sini maksudnya awak, berujuk kepada awak. Okay, your here is awak. Apakah permainan kegemaran awak? Dia tanya. Jadi apa yang Emma jawab? Okay, Emma kata, "My favorite toy isn't a plane." Dia kata, permainan kegemaran saya bukan kapal terbang, bukan a plane. So apa? Mari kita baca lagi. Emma kata lagi, "It isn't a kite or a computer game." Jadi Emma kata, permainan kegemaran dia bukan bukan plane, bukan kapal terbang. Yang kedua, bukan kite, bukan layang-layang.
Dan yang ketiga bukan computer game. Nah, maksudnya tiga-tiga ni bukan permainan kegemaran Emma. So dia kata lagi, my favorite toy. Permainan kegemaran saya. So rasa-rasanya kalau tiga-tiga ni bukan permainan kegemaran Emma, yang mana satu Emma? Nah, which one is Emma? Ha, okay, tak apa. Nanti kita tengok sama-sama. Okay, kelas. So now, kita teruskan kepada Mike. Okay, dengar Mike pula cerita tentang diri dia. Okay, Mike kata, hey Mike. Ha, ni mula-mula ada orang tegur kan. Hey Mike, what's your favorite number? Hi Mike, apakah nombor kegemaran awak? Okay, kalau tadi Emma orang tanya dia tentang permainan kegemaran. Jadi Mike ni orang tanya dia tentang nombor kegemaran Mike. Ha, apakah nombor yang Mike suka? Okay, so Mike jawab apa? Mike kata, my favorite number isn't three. Okay, maksudnya nombor kegemaran saya bukan nombor tiga. Okay, isn't here maksudnya bukan. Dia adalah singkatan kepada perkataan is not. Okay, isn't here singkatan kepada perkataan is not. Okay. So, Mike kata, can you find it? Bolehkah awak cari? Look at me. Tengok saya. My favorite number. Nombor kegemaran saya. Okay, so. Okay, tengok pada rangkap yang bawah lagi. Okay, rangkap yang bawah lagi tu dia cakap, hey Emma, what's your favorite toy? Jadi Emma pun jawab, okay, apa permainan kegemaran Emma kat sini? Emma cakap apa? Ha, what's her favorite toy? Emma, what's your toy? Go-kart. Yes, very good. Emma said, my favorite toy's a go-kart. Ha, ni baru Emma jawab. Jadinya permainan kegemaran Emma adalah go-kart. Ha, that's smart. Bijaknya dia kata. And then Mike jawab apa pula? Ha, mari kita tengok apakah nombor kegemaran Mike. Okay, Mike jawab. Okay, orang tanya kan, hey Mike, what's your favorite number? Apakah nombor kegemaran awak, Mike? So Mike jawab, my favorite number is 8. Ah, jadi nombor berapa 8 ni? Nombor berapa? Nombor 8. Very good. That's great. Sangat bagus dia kata. So, arahan kat sini kan, okay, bila kita dah baca tadi yang atas tu tentang cerita Mike dan Emma. So, look at the explanation here. Tengok pada arahan ni. Okay, dia kata look at the picture. Find and circle Emma and Mike. Okay, jadi rasanya yang mana satu Emma, yang mana satu Mike dalam gambar ni? Ha, siapa boleh jawab? Which one is Emma, Emma and which yang, one is Emma Mike? Emma yang baju putih. Really? Yeah. Baju putih. Which one? Ada dua orang baju putih. Ni baju putih, putih juga ni. Ha, this one is white juga. Ha, which one is Emma? Yang tu yang ni yang pakai topi tu yang pakai topi. Oh, this one? Yes. Ha, very good. Okay, how do you know? Macam mana awak tahu yang tu Emma? Ha, Emma. How do you know? Terkeja. Main teka je, mesti tahu sebab apa awak tahu yang ni Emma. How do you know this is Emma? Okay. Yes, very good class. Emma cakap apa tadi? My favorite toy is a go-kart. Ah, dia cakap dah. Jadi mestilah Emma ni adalah seorang budak perempuan yang suka main go-kart. Tengoklah. Ha. So this is a go-kart. Jadi inilah Emma. Okay, jadi sekarang cari Mike pula. Where's Mike? Yang mana satu Mike? Ha, mana Mike? Yang tu yang bawah sekali. Yang bawah sekali. Yang bawah sekali. Yang baju biru.
ya baju biru, bukan yang kak go kart tu yang dekat kafe tu. Yang baju biru kat sini. Okay, semua nampak Mike. Mike is the boy who is wearing a blue shirt with a cake. Yang pegang cake tu adalah Mike. How do you know that is Mike? Macam mana awak tahu ni Mike? How do you know? Sebab baju dia ada 8. Very good. So Mike cakap tadi my favorite numbers is 8. My favorite numbers 8. Maksudnya dia kata nombor kegemaran saya adalah nombor 8. Mike kata. So this is Mike, the boy with a blue shirt and number 8 on his lima. Saya. Maksudnya budak lelaki ni dia suka nombor 8, jadi dia pakai baju yang ada nombor 8. So apa yang Mu'alimah nak hati, apa yang Mu'alimah nak tekankan adalah perkataan ataupun ayat yang kita dah belajar hari tu. Kalau kita nak sebut benda kegemaran kita, kita sebut my favorite. Contoh permainan kegemaran saya ayatnya my favorite toy. Ataupun nombor kegemaran saya kita sebut my favorite number. Ingat, kita nak kata nombor kegemaran saya, kita akan sebut my favorite number. Okay. Kalau nak tanya orang, kita kena tanya what is your favorite number? Apakah nombor kegemaran awak? Okay. Your here merujuk kepada awak. My ni untuk merujuk kepada saya. Okay. Saya punya. Okay. Okay kelas. So, okay. So, for today, kita akan terus pergi kepada pelajaran yang baru about, kita nak belajar apa hari ni? We will learn about adjective. Okay, siapa pernah dengar perkataan adjective? Tak pernah? Tak tahu maklumat adjective tu apa? Adjective tu apa? Adjective adalah kata sifat. Adjective ni maksudnya kata sifat. Ataupun kalau kita nak menerangkan tentang sesuatu benda ataupun orang. Kita nak menerangkan sifat ataupun macam kita nak terangkan ini bola. Bola tu kita nak terangkan rupa dia macam mana. Rupa dia besar ke, kecil ke, panjang ke, pendek ke. Jadi yang kita sebut panjang, pendek, kecil, besar tu adalah dinamakan sebagai adjective. Kata sifat. Okay. Jadi hari ni kita akan belajar beberapa perkataan yang merujuk kepada kata sifat. Okay. So Mak Lima akan share screen. Okay. So everyone please focus. Okay. Okay. Very good. Okay. Okay. Jadi sekarang, okay, can you see the screen? Boleh nampak tak? Boleh nampak tak screen di hadapan? Tak nampak. Nampak. Okay. Ada yang dah angkat thumbs up dah tadi kat Mak Alimah. Maksudnya dia nampak. Okay. Very good. Okay. So today we are still in unit 2. Let's play. Okay. So now we are going to focus on a few words about adjective. Kita akan belajar tentang adjective. Okay. Jadi yang Mak Alimah bagi tahu tadi, adjective maksudnya kata sifat. Okey, kata sifat. Yang menerangkan tentang sesuatu objek ataupun yang menerangkan tentang manusia ke, benda ke. Tu kita panggil dia kata sifat atau adjective. Jadi tengok ni. Ni adalah contoh kata sifat. Yang pertama perkataan long. Okey, what is the meaning long? Apa maksud long?
Panjang. Yes, very good. So, kalau panjang, lawan dia adalah? Pendek. Panjang lawannya pendek. So, pendek in English adalah? Short. Short. Pendek in English? Short. Yes, very good. Okay, cuba tengok antara dua pensel ni. Okay, which one is long, which one is a short? Which one is a long yang bawah, pencil? Yang bawah long. Bawah. Yes. Okay, which one is yang a short pencil? Which one? Which one is yang atas? Yes, very good. This one is short, pendek. Yang bawah ni adalah long, panjang. Pensel yang panjang. A long pencil. This one is a short pencil. Okay, Waiz, faham Waiz perbezaan di antara long dengan short? Short. Long panjang, short tu maksudnya pendek. Pendek, very good. Okay, sekarang kita tengok adjektif yang seterusnya. Next one is big and apple. Small. Nampak? Apple, small. Okay, big and small. Besar. Okay, big means besar. Besar. Okay, small means kecil. So which one is a big apple? Yang mana satu apple? Yang sebelah kiri. Yang sebelah kiri. Yang sebelah kiri. The left side is a big apple. Okay, which one is a small apple? Sebelah kanan. Apple on the right side. Apple yang sebelah kanan adalah a small apple. Okay, semua bagus. Yes, yang sebelah kanan tu lagi kecil. A small apple. Okay, now. Ada ke apple kecil? Ada. Okay, now look at next words. Nah, perkataan yang seterusnya. Ni adalah di antara perbezaan di antara apa? Tuan Lima? Hodoh. Cantik dan hodoh. Cantik in English kita sebut apa tu? Boleh baca tak? Beautiful. Awak sangat cantik. You are so beautiful. Apa yang sebelah kanan tu? Yang sebelah kanan tu macam nenek kebayan. Okay, so itu kita panggilnya ugly. Beautiful lawannya? G-L-Y. Ugly. Ugly, yes. Sebutan dia ugly, okay? Ugly. Bukan ugly. Jangan sebut ugly, okay? Sebutannya semua orang cakap ugly. Ugly. U-G-L-Y. Ugly. So, cantik lawannya hodoh. Okay, which one is a beautiful woman? Yang mana satu? Sebelah kiri. Beautiful. Sebelah kiri. Very good. Yang beautiful yang sebelah kiri tu. Siapa nama dia tu? What is her name? Snow White. Snow White. Yes, Snow White is beautiful. So, yang hodoh tu siapa? Kalau cantik, lawannya hodoh. Macam tu. Kalau panjang, lawannya pendek. Besar, lawannya kecil. Tu kita sebut sebagai lawan. Okay? The opposite. The opposite of the word. Kataan lawan. Okay, next one. Tengok gambar yang seterusnya pula. Apa tu? What is the word? Asyik.
Okay, N E W. How to say? How to pronounce? Macam mana nak sebut? N E W. Macam mana nak sebut? Baru. New. Bukan new, new. Bukan new, okay. Yes, betul. Baru. Dia tolong ajar kawan tadi. Bukan new, sebutan dia adalah new. Bukan new ya kelas. New. N-E-W. Bukan new. Okay. New maksudnya baru. Baru. Kasut baru, beg baru, baju baru. Okay, jadi kalau baru lawannya lah. Lama. Baru yang baru lawannya barang yang lama. So new. Old. Opposite of new is old. Old. O-L-D. Old. Old. Old pun maksudnya tu. Tua. Old pun maksudnya tua. Old pun kita boleh sebut sebagai tua. Tapi kalau lawan kepada new, kita sebut lama. Sebab baru lawannya lama. So tengok kasut tu. Which one is a new pair of shoes? Yang mana kasut baru? Yang kasut baru sebelah kanan. Nah, yes. Yang awak nampak bersih lagi. Tak ada kotor-kotor, tak ada comot-comot, tak ada macam koyak-koyak. Itu yang barulah tu. So, yang sebelah kanan kita panggil a new pair of shoes. Sepasang kasut yang new. Baru. Yeah. New shoes. Yes. Jadi, tengok gambar sebelah dia. Yang tu adalah kasut yang lama. Kita sebut a... All shoes. Yes, very good. Sebab nampak dia dah kotor. Dia dah macam nak koyak lah tu kan. Maksudnya kasut tu dah lama dah. Okay. So, now kita tengok perkataan seterusnya. Okay. So, wow. Ini adalah contoh kalau kita nak buat ayat. Macam mana cara nak buat ayat menggunakan a long blue train. How to write a sentence? A long blue train. Maksudnya kalau biasanya awak akan buat ayat sebuah kereta api. Sebuah kereta api itu biasa jika nak ayat tu kan. So kalau kita nak jadikan ayat tu lebih menarik, kita nak ceritakan tentang rupa kereta api tu macam mana. Macam mana ciri-ciri, macam mana bentuk dia. So kita sebut long blue train. Sebuah kereta api yang panjang. Sebuah kereta api biru yang panjang. Setiapkan lagi ayat tu, terangkan tentang ciri-ciri dia. Rupa dia macam mana. Jadilah ayat tu jadi menarik sikit kan. Tak adalah ayat tu a train macam biasa je. Sebuah kereta api. Jadi kita nak terangkan tentang rupa dia, kita sebutlah ciri-ciri dia ataupun adjektif dia, sifat bagi objek tersebut. Ada yang bercakap ke tu? Okay. Next one. Okay. Kalau tadi long lawannya adalah? Short. So sekarang kita tengok kereta api yang berwarna merah. So kita buat ayat. A short red train. Buat kereta api merah yang pendek. Ini cara kita nak terangkan tentang sifat kereta api tu. Dia warna merah. Yes, dia warna merah dan dia pendek je kan. So kita cakap lah a short red train. Sebuah kereta api merah yang pendek. Okay, next one. Apa tu? There is a board. A big green block. A big green board. Kita tentang sebuah bola hijau yang besar. Big green board. Okay, next one. A small yellow ball. Yellow ball. Sebuah
sebiji bola kuning yang kecil. Ha, kita nak terangkan sebab nampak bola tu kecil je kan. So kita teranglah. Bola tu kecil berwarna kuning, sebiji bola kuning yang kecil. Boleh ke? Okay, next one. Ha, apa tu? What is it? Ugly Papa and Ugly Papa Monster. Tengok rupa monster tu cantik ke hodoh tu? Hodoh. Hodoh kan rupa dia tu. Ha, hodoh. Jadi kita nak put and ugly purple monster. Ugly purple monster. Yes. Okay, mungkin ada yang tanya, Maimah, kenapa guna and? Kenapa tak guna ugly? Because kalau perkataan selepasnya tu adalah huruf vokal, kita kena guna and. Okay, kalau contoh ugly ni bermula dengan huruf E kan? Jadi ni adalah huruf vokal. Jadi kita nak sebut se, satu. Kita tak boleh tulis E, kita kena tulis N. Sebab perkataan seterusnya tu bermula dengan huruf vokal. Okay. So this is an ugly purple monster. Okay, next one. Ah, what is that? A beautiful orange monster. Monster ni cantik sikit daripada yang tadi, yang purple tu, yang hodoh tu. Yang ni cantik kan? So kita sebut a beautiful orange monster. Seekor tu macam raksasa orange yang cantik. Kalau tadi hodoh, lawannya cantik. Ugly lawannya beautiful. Okay, next one. Ha, apa tu? Ha, nampak tak rupa gombak tu? Dah macam tak boleh naik dah kan? Dah lama sangat dah tu. So kita sebut an old black gombak. Sebuah hitam yang lama. Dah lama dah nampak tu, macam dah nak reput dah. Macam tak boleh naik dah tu go-kart tu. Okay, so bila lama lawannya baru. So tengok, ni baru lagi nampak macam baru kan. Macam tak naik. So baru in English, new. So this is a new pink go-kart. Sebuah go-kart merah jambu yang baru. Nampak tak baru? Bersinar-sinar tu. Maksudnya yang baru lagi lah tu. Yang baru lawan yang lama. Baru lawannya lama. Lama lawannya baru. Yes, very good. Okay. Ada lagi ke? Tak ada dah rasanya. No more. Okay, so itu yang kita belajar hari ni. We learn a few different words yang menerangkan tentang adjective. Kita belajar tentang perkataan-perkataan yang merujukkan kata sifat, yang menerangkan kata sifat ni. Ingat, adjective atau kata sifat ni adalah perkataan yang menerangkan tentang ciri-ciri atau yang menerangkan tentang rupa sesuatu objek ataupun sesuatu ataupun rupa manusia ke. Contohnya tadi macam puteri tu kan. Kita nak terangkan rupa puteri tu macam mana, kita terangkan beautiful. Sifat tu apa, Lima? Is beautiful. Sifat tu apa, Lima? Apa? Tu apa? Apa? Sifat tu apa? Siapa tanya tu? Yes, siapa tadi dia tanya tu? Siapa tanya? Okay, actually gambar-gambar ni Mak Alimah ambil dalam buku teks awak juga. So kalau awak macam rasa nak ulang balik apa yang kita belajar hari ni, awak boleh buka buku teks awak muka surat 25 and read the 25. sentences again. Masa Mak Alimah nanti kalau esok ke, hari-hari akan datang ke, kalau awak nak baca semula apa yang kita belajar hari ni, awak boleh buka lah buku teks. Ini Mak
Gambar ni mana mana ambil dalam buku teks je. Ada dah. Okey. Tadi tak ada. Okey, so class. Kejombok. Buku ni ke? Okey, so class. Apa yang Mak Liman nak awak siapkan nanti? Okay, your homework for today. Okay, now open your workbook page 24. Cuba buka workbook muka surat 24. Mak Liman. Yes. Okay, cuba buka workbook muka surat 24. Open your workbook page 24. Workbook muka surat 24. Okey dah. Okey. Muka surat 24. Buku aktiviti awak. Saya dah siap lah lima. Siap? Really? Belum. Okey, muka surat 24. Okay, apa yang awak... Okey, apa yang awak kena buat? Okay, apa yang awak kena buat untuk buku aktiviti muka surat 24 tu? Apa yang awak kena buat adalah... Okey, cuba tengok aktiviti number 1 yang atas tu. Look at activity. Okay, activity 1. Apa yang awak kena buat adalah dia kata look at the song. Look at the song and circle the picture. Buku activity kelas, buku latihan, workbook, your workbook page 24. Muka surat 24. Muka surat berapa? Muka surat 24. 24. Ha, 10 kali ulang dah ni. Muka surat 24 workbook. Okay. So arahan untuk soal activity 1 tu, arahan dia awak kena baca balik lagu yang kita baca dalam buku teks. Kemudian awak bulatkan jawapan yang betul. Ha, contoh dia tanya. Bulat je ke? Yes, her favorite toy is, okay, tadi Emma favorite toy dia apa? Go-kart. Kereta. Go-kart, not kereta, go-kart. Okay, which one is go-kart? Yang mana satu go-kart? Hujung sekali kiri kanan. That is a go-kart. Jadi bulatkan. Bulatkan gambar go-kart tu. That is a go-kart. Bagus. Okay, now tengok soalan nombor 2 pula. Favorite number is, okay, tadi Mike. Favorite numbers Mike apa? Apa nombor kegemaran Mike? Nombor 8. Bulatkan gambar yang ada tulis nombor 8. Yang mana satu nombor 8? Belon. Yes, very good. Gambar belon tu. Okey, gambar belon yang ada nombor 8 yang mana? Yang tepi kanan ke kiri? Yang tengah. Yang tengah. Betul jawapan dia nombor 8 yang tengah. So, bulatkan gambar belon di tengah. Dah bulat. Batu pula apa lagi? Okey, activity number 2. Arahan dia adalah write a new verse about you. Maksudnya dia suruh awak tulis lagu tentang awak pula. 25 ke pula? And then draw a picture. Muka surat 24, activity number 2 yang bawah tu. Maksudnya dia suruh awak tulis lagu tentang awak. Lagu tentang awak. Maksudnya awak boleh tengok. Awak boleh rujuk lagu pada buku teks yang kita belajar tadi tu. Pasal awak buat lagu tentang awak pula. Maksudnya awak kena tengok buku teks tadi. Bila nak habis ke lima? Isikan tempat kosong tu dengan perkataan yang sesuai. Bila nak habis ni? Anak-anak boleh dengar dulu tak? Kita dah nak habis ni tapi dengar dulu Mak Lima explain. Okey. Jadi aktiviti number 2, awak akan isi tempat kosong dengan perkataan yang sesuai berdasarkan lagu yang kita belajar tadi pada muka surat 24 bulat. Boleh? Kemudian awak lukiskan gambar dalam kotak tu. Awak lukiskan gambar dalam kotak tu. Siapa? Dia tanya kat situ, what is your favorite color? Dia suruh terangkan tentang
warna kegemaran awak warna apa? Jadi isi tempat kosong dengan perkataan yang sesuai. Jadi dalam kotak tu awak lukislah gambar apa-apa pun, tapi warnakan dengan warna kegemaran awak berdasarkan apa yang awak tulis pada tempat kosong. Warna-warni. Pilih satu warna je. Tak payahlah pilih warna-warni. Awak choose. Alah, bolehlah. Warna-warni. Nanti kalau warna-warni susah pula nak tulis. Nanti semua color nak tulis kat tempat kosong tu kan. Pilih satu warna je yang paling warna-warni lah. Ha, mesti ada warna yang paling awak suka kan. So choose a color. Warna biru. Ha, pilih satu je. Okey, seterusnya siapkan juga muka surat 25 activity 2. Okey, dengar kan? Okey, jadi awak punya kerja sekolah hari ni workbook page 24 dan juga workbook page 25 activity number 2. Sebelah dia, muka surat sebelah yang bawah tu. Yang atas tu dia kena mendengar, yang tu tak payah buat lagi. Yang nombor 2 tu, muka surat sebelah, muka surat 25, activity number 2 dia suruh susun perkataan menjadi ayat yang betul. Contoh yang diberi, nombor 1 dia dah bagi kat situ. O and K. Jadi jawapan dia adalah N O K. So yang bawah tu number 2, number 3 and number 4, awak susun ayat-ayat itu menjadi perkataan yang betul, menjadi satu ayat yang betul. Boleh? Boleh kan? Tak boleh. Okay, tengok nombor 2 tu. Nombor 2 jawapan dia apa rasa-rasanya? A long train. Nanti awak susun. Okay, so that's all for today's class. Kita akhiri kelas kita dengan doa selepas belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Amin.